Meow. Meow. Meow, pakai meow, pakai meow, ba. Masuk, paketnya masuk, ba. Rindu. So hi guys, so hari ini saya nak buat challenge, guys. Satu challenge iaitu carry awek ke chicken dinner, guys. Saya nak tunjukkan skill kat dia, saya nak tunjukkan gameplay, saya nak macam-macam. Sombong amat. Harap dia terpikat dengan saya lah macam tu, eh. So jom, saya invite dia. Meow. Meow. Meow, pakai meow, pakai meow, ba. Masuk, paketnya masuk, ba. Rindu. Masuk, dah masuk, masuk, dah masuk. Hai, jadi kan main? Main? Okay, jom. Okay. Okay, guys, semboy tak aku? Semboy tak? Saya, guys, macam tu. Macho tak? Macam tu cara memikat wanita, guys. Korang kena kontrol, korang punya suara. Bagi macam suara saya ni, suara saya ni macam tu. Kena kena bagi macho sikit. So, suara tu penting juga bagi seseorang perempuan, eh. Tak bagi orang tu fikir macam tu lah, suara kena kena macho sikit, kan, saya. Saya. So let's go, guys. Hey, lama tak? Lama kan belum? Makan apa? Tahu masak? Saya baru nak tanya awak. Awak follow kita. Oh, tak apa-apa. Awak follow saya, sebab kita tak risau. Oh, tak apa. Tak apa. Awak follow saya je. Saya memang Paling terjun. Okay. Ready tau. Kita chicken ni ni tau. Okay. Okay, lama tak dengan you. Saya rindu lah. I first time terjun sini. Ada orang. Kalau di kita tak nak buat apa-apa. Asal lah. Aduh, kita tengok sama-sama lah. Okay, tengok sama-sama tau. Okay. You nak apa-apa ke? Belum ada. Tapi tak apa, kita cari dulu. Tak apa, boleh. Santai je. Skup 3 tak? Kita dah ada. Skup 3 kan favorite ni. Dari dulu. Tu orang tu. I got supplies. Bukan. Ni buat kot. Berapa ni? Bumuk lah, dinosaur ni. Macam air tu. Tak gurau. Macam. Orang. Tak tahu lah. Habis tembak je. Kat depan ni lagi. Oh ni, depan ni. Ni. Sebelah ni, tembak dia. Watch out. Hai. Baik, pro player lah you. Chicken tau. Tau. Okay. Lama tak dengan you. You suka handphone dengan Vector kan? Kita tak suka handphone dengan Vector. Masih chicken macam ni. You dah berapa lama tak main PUBG? 6 bulan. Oh, 6 bulan ke? Lamanya part lahirin di you. Abah, kan ni memang first time aku setelah 6 bulan memang chicken dah ni. Apa tu? Oh, ada airdrop lah. Airdrop. Ambil. Ada AWM. Ni. Ni tak pakai tak? Pakailah. Ya Allah, kalau kita pakai tembak rumput je. Memalukan. Tak apa, boleh. Tak apa, biar pakai lah. Naik kereta lah kita, Ada kereta depan ni. I nak bawa you naik ni lah, McLaren. I cari dulu tau. McLaren pinjam. Ada je. Semua map ada. Untuk you apa pula? Tak ada. Ada je. Okay. Kita dulu ke. Tak apa. Nanti kill lah. Akhir second ni. Kill lah. Mana? Tak apa. You ambil lah. Tak apa. Kita nanti. Oh, kita. You belanja. Okay. Thank you tau. Belanja. Sama. Baik, thank you. Kita berhenti kat tepi ni, ya. Ada rasanya ada kok. Hati-hati tau. Kita masuk. You masuk ke? Kita jadi umpan. Tak bahaya, janganlah. Tengok sama-sama kan. Okay. Ni. Baik.
Baik-baik begitu you. Power you man. Walaupun tak main banyak kali tapi power je pun nak tengok. Power je. Tak tahu dok mana. Kita main squad lah. Squad ni dia ada kawan tapi tak tahu mana kawannya. Ni ambil item ni. Empat orang, dua orang, squad empat orang. Rasanya chicken dah ni, 14 orang. Eh, ada orang you. Yo, tati. Belakang ada orang you. Masuk dalam rumah you. Sini you. Oh, you knock the front. Tati. Ke atas ni, tati. Atas? Ke atas. Ya, you dalam serumah, dalam rumah je tau. Kalau Obot nak. Yo, masuk. Apa. Bagi dia datang. Yo, cepat eh. Cepat tu. Okey. Wow. Jap tu. Tapi tak ya. Okey. Boleh ada bantu. Ramainya kat tempat kita ni. Obot jangan mati tau. Tak. Okey, dah mati, dah mati dah you. Ada seorang lagi. Ni. Boleh. Ya, I baling bom tau. Alamak, dia kena. Yo, naik kereta you. Dah mati. Kita naik kereta, kita masuk situ. Dia dah mati dah you. Okey, chicken tau you. Nak tunjukkan skin ni. Cuba berhenti kat sini kot. Lepas tu, pergi mana? Tengok dulu yang tembak kita tadi tu. Mana budak ni? Nak cari budak yang tembak kita tadi. Rani dia tembak you. Mana dia? Mana datang dia? Takut you, macam mana dia ni? Takut tembak-tembak tapi tak berani maju pun dia. Beruk lah. Oh, tu. Okey, cun. Lepas tu buat apa? Ready. Kita fight. Oh, tu dia. Memang dekat depan ni. Dekat rumah ni. Nope. Bakar. Okay you. Yo, what? Sorry. Healing. Masuk nanti. Tak tahu daripada mana. Tu dia dekat tepi pokok nampak tak? Mana? Kat mana? Mark the location. Tu. Itu ya. Alamak. Dia tak pakai scope ni lah. Oh, nampak tak? Okey, sorry, nampak tak scope sekolah? Power dia. Ya, rasanya kita kena gerak you. Dah boleh keluar ke? Jom. Akan kita lagi tau. Jom, you follow I. Tunjukkan gameplay kat you ni. I nak you impress kat I. Lagi. Okay, boleh lagi sekali. Boleh. Sekarang kat depan kita ni. Rumah ni kot. Oh, dia datang. Kiri. Kiri you. Kiri, okay. Okay, you. Knock seorang you. Lagi depan sana you. Tembak dia. Kita bayu. Lagi. Mana lagi ada seorang di bawah ni? Rumah ni. Oh, yo. Yo, kat rumah ni. Yo. Nyorok. Okay. Ayo, heal. Hati-hati tau. Tembak lagi. Tak apa. It's okay. Alamak. Yo. Nyorok. I pergi kiri tau. You cover I tau. Atas punya dorang. Kanan kita pun ada tadi orang. Tak tahu dah mana dia. Okay, ya, yeah, I smoke tau. Kita ada smoke juga tapi tak tahu semua. You baling je mana-mana. Okay, smoke ya. Baling je mana-mana ya. Jom you. Kita gerak you. Okay, follow I tau. Mana dia? Mana? Tak berani ya tu. Mana dia tengah cacing ni, hati-hati tau.
Ibu. Sama-sama. Apa ayah ada, ayah ada. Dia ya santai-santai aja ayah ada nih. Ayah kan sapu dulu nih. Ke depan, depan ayah. Udah. Yo, depan, yo depan, yo depan, yo. Tu yo tembak dia, tembak dia. Tu tu tu. Bye, wow, kita bye. Kita chicken mayu. Oi boy, you pro player lah. You walaupun you lama tak main tapi you pro je tengok. Ai yang impress kat you. Okey je, pro lah tu. Best eh, best eh. Best kan, best kan. Santai je, best tau, best tau. Dari dulu hingga kini, tak pernah gentar hidup ini. Kau tahu kemana harus ku pergi, ikuti aku jatuh bertalu-talu. Legenda tak bisa lewat.